ni harga dia ialah RM9, tapi dekat sini dia ada tulis $9 kalau boleh nampak. Okay, so actually cara pakai dia ialah bila kita tap dia, dia akan kembung. So seperti tutorial di belakang kau boleh nampak. Kalau boleh nampak. Okay, so jangan melengkapkan masuk, dia boleh buka. Okay, so sini dia punya gaji macam standard lah. Dekat atas ni ada sandas candy. Yang tu dia punya tulah syarikat, aku tak tahu lah. Okay, so saya letak pin. Ring ni ni actually aku pernah tengok. Aku beli RM9, tapi hari tu aku pergi kat HD awal, tak silap aku. Lagi besar, harga RM8 ya. So tak apalah, mungkin dia ada perbezaan kualiti ataupun memang yang ni lagi mahal, yang tu lagi murah, kita tak tahu. Tapi lebih kurang je saiz dia, cuma dia besar sikit. Okay, so saya dah buka dia kalau nampak. Okay, so kita akan buka jam. Okay, so so yang kalau tap tu, korang boleh nampak, kamera boleh tunjuk kat bawah. Ni korang boleh nampak. Okay, so okay, so tu je yang aku nak review hari ni. So nanti insyaAllah esok ataupun lusa aku akan buat video how to make a slime. So guys, barang pertanyaan komen, korang boleh subscribe dekat situ. Subscribe dah lah, pring. Apa susah nak subscribe, macam mana? Lepas tu, so barang pertanyaan korang nak tanya aku beli dekat mana ke, nanti video slime tu bila nak buat ke, korang just boleh komen dekat bawah. Jangan lupa untuk subscribe notification dekat bawah guys. Thank you for watching, please subscribe.